Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Semasa 3 bersama saya, Sahih Samsudin. 9 rakyat Malaysia bersama 2 tanggungan mereka yang dibawa keluar dari Kiev, Ukraine, kini dalam perjalanan pulang ke Kuala Lumpur dan dijangka tiba esok. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, seorang warga Singapura turut dibawa keluar bersama-sama konvoi rakyat Malaysia ke Poland. Menerusi hantaran di sosial medianya, Perdana Menteri berkata beliau menghargai ucapan terima kasih daripada Suruhanjaya Tinggi Singapura di Kuala Lumpur kerana membantu rakyat negara itu keluar dari Kiev. Katanya lagi, kerajaan Malaysia sentiasa meraihkan keakraban kedua-dua negara dan mengajak negara republik itu untuk bekerjasama sebagai keluarga ASEAN. Semalam, Menteri Luar Datuk Seri Saifuddin Abdullah memaklumkan konvoi yang selamat tiba di Poland awal pagi semalam itu diketuai Kuasa Usaha Sementara Kedutaan Besar Malaysia di Ukraine, Fadilah Daud.